Salam sejahtera dan salam Sarawakku sayang. Buletin Ukas edisi malam 19 Februari 2021 bersama saya Janet Bennett. Berita malam ini dimulakan dengan Sarawak mencatatkan 199 kes positif COVID-19 termasuk 2 kes kematian pada Jumaat. Laporan harian COVID-19 menerusi sidang media jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak di Kuching pada Jumaat. Di malam, Ketua Menteri merangkap Pengurusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, Dato' Ahmad Douglas Unggak Membas berkata, dua kes kematian baru itu dilaporkan di Sibu dan menjadikan jumlah keseluruhan kematian meningkat kepada 69 kes. Kes kematian ke-68 melibatkan ke seorang lelaki warga tempatan berumur 59 tahun. Dia meninggal pada 18 Februari. Kematian ke-69 melibatkan seorang perempuan warga tempatan berumur 83 tahun kes meninggal dunia pada 19 Februari. Yaitan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri ingin merakamkan ucapan taziah kepada semua ahli keluarga mangsa. Terut dimaklumkan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 melonjak lagi kepada 7,624 kes. 126 adalah di Sibu, 15 di Kapit, 13 di Seriaman, 13 di Bentulu, 7 di Kuching, 6 di Miri, 5 di Dalat, 5 di Kenawit, 4 di Meradong, 2 di Subis, 1 di Semerahan, 1 di Serian, 1 di Beluru. Tambahnya, daerah Serike kini kembali berstatus hijau daripada kuning setelah tiada jangkitan tempatan dilaporkan dalam tempoh 14 hari manakala daerah-daerah lain ujarnya masih kekal dengan status sedia ada. Dalam pada itu, Datuk Amar Douglas turut memaklumkan terdapat dua kluster baru telah diistiharkan iaitu kluster Jalan Green Kuching dan kluster Kejatau Sri Aman menambahkan jumlah kluster yang aktif di Sarawak setakat ini kepada 24. Kluster Jalan Green, satu kluster komuniti yang telah dikesan di daerah Kuching. Indeks kes kluster ini adalah kes ke-7093 kes 7094 dikesan melalui saringan orang kena tahan tangkapan polis teraja Malaysia pasta kejatau Seriaman ini adalah lah, di pejabat kerajaan persekutuan indek kes kluster kes ke-7437 seorang lelaki warga tempatan berumur 27 tahun dikesan melalui saringan individu gejala di klinik kesihatan Seriaman manakala ujarnya empat kluster yang menunjukkan penambahan adalah kluster Univista Semarahan, kluster Seruas Beluru, kluster Junheng Bintulu dan kluster Pasai Sibu. Kluster Univista Semarahan, satu kes tambahan jadi 47. Kluster Seruas Beluru, satu kes. Kluster Junheng ada dua kes, menjadikan kes 33. Kluster Pasai, penambahan 10 kes, menjadi jumlah kes 2609. Berita seterusnya, susulan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD di Kampung Sungai Mau, seramai 829 penduduk daripada 130 buah rumah sentiasa dijaga kebajikannya oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri Sarawak. Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah pada Kamis hadir memantau pengurusan penganggehan bakul makanan di kawasan itu yang dibantu oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Sarawak. Menurut beliau, antara kemudahan lain yang turut disediakan adalah mobile klinik bagi mereka yang memerlukan perkhidmatan kecuali bagi kes dialisis perlu dibawa ke hospital. Berpuas hati dengan pengurusan yang dilakukan, beliau menambah sumbangan dan bantuan dari pertubuhan bukan kerajaan NGO, badan korporat dan juga individu juga digalakkan namun perlu melalui JPBN Sarawak atau Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak. Selanjutnya, tujuh keluarga yang terjejas akibat kebakaran di kampung Hila Simanggang pada 16 Januari lepas terus menerima sumbangan. Terbaharu Menteri Muda Kesejahteraan Komuniti Sarawak Datuk Francis Haden Hollis menyampaikan sumbangan sebanyak 31500 ringgit kepada mereka di Pejabat Kebajikan Masyarakat Bahagian Seri Aman pada Jumaat. Dalam ucapan ringkasnya, beliau memberitahu kerajaan negeri melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat bertanggungjawab memastikan semua mangsa yang terlibat dengan bencana itu akan dibantu. Sementara itu, beliau memberitahu semua mangsa kebakaran menerima jumlah bantuan yang berbeza mengikut taksiran daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat. Manakala di Serian, program vaksinasi COVID-19 dijangka melibatkan seramai 108,000 penduduk di bahagian berkenaan. Residen bahagian Serian merangkap pengurusi jawatan kuasa pengurusan bencana bahagian Serian, Tuah Suni berkata bagaimanapun angka itu mungkin lebih semasa program tersebut dijalankan kelak. Ujarnya, pihaknya juga akan meningkatkan usaha untuk mempromosi program vaksinasi itu di kalangan penduduk dan menyangkal tanggapan negatif terhadap vaksin tersebut. Jadi, the estimated number for the whole of Syrian is 108 108,000. And then, and then also is a, the medical figure, estimated figure, but the figure could be more than that. basically this vaccine as we all know is a langkah pencegahan for this COVID-19 and uh, we have to do a lot of uh, promotion and awareness program so that we is this away of the importance of having the vaccine. Beliau berkata demikian ketika ditemui semasa program simulasi program vaksinasi COVID-19 bahagian serian di Dewan Masyarakat Serian pada Jumaat. Tuah juga menambah program vaksinasi di daerah Serian akan bermula pada atau selepas 24 Februari ini yang bermula dengan fasa pertama untuk petugas barisan hadapan. Sementara itu beliau menyeru masyarakat di Serian untuk mendaftar bagi mendapatkan vaksin itu sebagai langkah bersama-sama mengekang penularan COVID-19. Beralih ke laporan banjir, seramai 235 mangsa banjir daripada 63 keluarga dipindahkan di lima pusat pemindahan sementara PPS Daerah Semarahan selepas kediaman mereka terkesan akibat banjir. Setakat jam 4 petang Jumaat, antara PPS yang dibuka adalah PPS Balai Raya Kampung Sungai Empit, PPS Dewan Suara Kota Semarahan, PPS Dewan Masyarakat Kampung Pangkalan Kuap, PPS Surau Kampung Bukit Berangan dan PPS Kampung Merdam Lumut. Antara kampung dan taman perumahan yang terjejas akibat banjir adalah Kampung Tanjung Budong, Kampung Pelai, Kampung Sungai Empit, Kampung Merdang Lumut, Kampung Pengkalan Kuap dan Taman Muara Tuang Pak. Pegawai Daerah Semarahan Anwar Daan telah membuat lawatan dan tinjauan ke PPS Dewan Suara Kota Semarahan dan diberi taklimat oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Semarahan mengenai keadaan terkini dan jumlah mangsa yang telah dipindahkan. Sekian edisi malam bersama saya Janet dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam Kas.